Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Selepas 6 bulan pemergian Allahyarham isterinya, Siti Sarah Raisuddin, pelawak Shuib sepatu mendedahkan dirinya ada mengenali seseorang, bagaimanapun Shuib atau nama sebenarnya Shahmirar Muhammad, 38 tahun, berkata, hubungan itu masih terlalu awal dan menyerahkan soal jodoh kepada Allah. Terbaru, anak perempuan mereka, Zahirar Talita Zahrar dilihat sudah menyayangi seorang wanita yang dikatakan sentiasa menemaninya dan menggembirakannya, namun menjadi tanda tanya siapakah identiti wanita misteri itu kerana menerusi sebuah video yang dikongsi di Instagram menunjukkan Talita atau dipanggil Dekta memeluk mesra tanpa mendedahkan wajahnya. Di ruangan komen, nama Wan Sharmila paling banyak disebut-sebut netizen, namun begitu Wan Sharmila kemudian tampil menafikan spekulasi berkenaan, lantas warganet kemudian membuat telahan bahawa wanita tersebut merupakan Riana Diana. Riana atau nama penuhnya Nur Kamerina Diana Zuril merupakan seorang pelakon, model dan penyampai radio. Peminat mula mengaitkan nama Shuib dan Riana kerana wajahnya yang dikatakan mirip seiras Wan Sharmila. Malah mereka juga merupakan penyampai di stesen radio Hot FM walaupun Shuib kini telah mengundurkan diri dari stesen berkenaan, jadi tidak hairanlah sekiranya mereka mula saling berkenalan ketika menjalankan tugas di sana, walaupun ketika itu masih bersama Siti Sarah tidak menjadi satu masalah sekiranya mereka hanya saling berkenalan. Berkemungkinan selepas pemergian Allahyarhamah, Shuib dan Riana mula berhubung semula dan di dalam proses mengenali hati budi, Shuib kehilangan arwah Siti Sarah pada 9 Ogos lalu akibat COVID-19 selepas melahirkan anak keempat, Ayasha Afan, hasil perkahwinan bersama arwah Siti Sarah. Mereka dikurniakan 4 cahaya mata, Uwais Al-Karni, Zahira Talital Zahra, Arik Matin dan Ayasha Afan yang kini berusia 6 bulan. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.